Sembilan. Hai, assalamualaikum, sama saya Ariniana. Hari ini saya bersama dengan Charlotte. Perkenalkan diri. Nama saya Icha. Okey. Hari ini Icha masuk kelas ke apa hari ini? Icha masuk kelas keto. Okey, boleh tak Icha bila pengalaman lah masuk kelas hari ini, gana? Okey tak? Mula-mula masuk kelas tadi, ada macam aktiviti senam gitu. Lepas tu macam excited lah nak jumpa cikgu. Cikgu kena beres kau ngajar tadi? Beres cikgu, senang beres. Senang beres, baiklah cikgu. Baik gila. Boleh tak share ilmu lah belajar ini kelas? Gapa. ilmu yang Icha dapat ini, Icha belajar step-step untuk dapatkan lesen P. Lepas tu, cara-cara untuk ke peringkat seterusnya. Okey, kepada siapa-siapa nak ambil lesen memandu, boleh datang ke Akademi Memandu Nasrum.